بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT dapat bertemu kembali pada pagi ini untuk kita melanjutkan dan meneruskan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang diambil daripada kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimallahu taala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah taala. Kitab yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang membicarakan khusus terkait tentang ilmu tauhid dan lawannya, iaitu syirik, yang memuatkan 12 perbahasan, iaitu pada 12 bab, yang dimulai dengan bab yang pertama, iaitu pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, iaitu fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman, yang mana kitab ini sejumlah 589 halaman. Sebuah kitab yang tebal, yang membahaskan secara terperinci dan meluas terkait tentang akidah. Dan kita sekarang berada pada bab yang ke-11, iaitu bab yang menyatakan tentang aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan, yang mana dibahas di dalamnya 28 aktiviti yang hendaknya setiap seorang mukmin hendaklah teliti dan memastikan segala aktiviti tersebut dilakukan sesuai dengan aturan syariat dan berjalan di atas naungan tauhid, dan tidak sekali-kali bergeser yang mengakibatkan jatuh dan tergelincir kepada kesyirikan. Kerana semua ibadah yang dilakukan hendaklah ditujukan semata-mata kepada Allah Ta'ala dan kerana Allah Ta'ala, dan semuanya itu hendaklah dilakukan sesuai dengan ajaran, aturan dan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, menunjukkan akan kewajipan ilmu yang sahih, yang benar dalam melakukan ibadah kepada Allah Ta'ala. Dan kita pada pagi ini akan meneruskan penjelasan Syekh rahimahullah tentang aktiviti yang ke-20 daripada 28 aktiviti pada bab yang ke-11 ini, iaitu sikap menyintai dan loyalitas, iaitu ketaatan atau kepatuhan. Muka surat 442. Baik, sikap mencintai dan loyalitas ataupun dalam istilah lain disebut sebagai sikap, iaitu cinta dan benci. Cinta dan benci, love and hate for the sake of Allah Ta'ala. Cinta dan benci. Baik, apakah maksud
sikap menyintai dan ketaatan ini? Baik, kita lihat apa kata Syekh rahimahullah. Dasar segala amal perbuatan adalah rasa cinta. Jadi dasar segala amal perbuatan adalah rasa cinta. Manusia tidak akan melakukan sesuatu perbuatan melainkan kerana ia memang menyintainya, baik untuk meraih manfaat maupun untuk menolak keburukan. Jadi faktor utama seseorang melakukan sesuatu perbuatan yang menggerakkan dia termotivasi, sama ada dalam urusan dunia ataupun urusan akhirat, ya, faktor yang mendasarinya adalah adanya rasa cinta. Ya, dan cinta ini adalah penyebab seseorang sanggup berbuat apa saja, ya, sehingga rela berkorban dan bersusah payah, ya, hingga mengorbankan segala apa yang ada padanya dari sisi usia, masa, harta benda, bahkan sampai nyawa sekalipun. Baik, itu adalah dasar, foundation, ataupun kita panggil pushing factor or motivational factor yang mendorong seseorang melakukan sesuatu. Demikian pula ibadah kepada Allah, ya, mesti didasari rasa cinta kepadanya. Bahkan inilah hakikat ibadah. Sebab jika anda melakukan suatu ibadah tanpa rasa cinta, maka ibadah anda kosong tanpa ruh di dalamnya. Jadi cinta menafikan keterpaksaan, memunculkan kerelaan, ya, kerelaan sepenuhnya, dan dia menikmati apa yang diperbuat. Itulah dia cinta. Melakukan sesuatu penuh keikhlasan daripada lubuk hatinya yang paling dalam, tanpa ada merasa kesulitan, dan dia merasai nikmat dalam melakukannya. Itulah dia hakikat cinta. Jadi barang siapa yang melakukan sesuatu amal ibadah khususnya tanpa didasari kecintaan yang mendalam, maka ia melakukannya dengan cara yang terpaksa. Itu pasti. Dan cinta ini akan menafikan segala rasa payah, sulit dan seumpamanya. Semuanya dapat diatasi dengan mudah. Apabila di dalam hati seorang hamba terdapat rasa cinta pada Allah Azza wa Jal dan ada harapan meraih syurga, nescaya ia akan menempuh jalan-jalan agar dapat sampai pada tujuannya tersebut. Inilah menunjukkan betapa besarnya peranan cinta. Demikian halnya dengan orang-orang musyrik. Mereka menyintai sesembahan mereka sehingga rasa cinta tersebut menjadikan mereka menyembahnya, baik Allah turut mereka sembah ataupun tidak. Jadi salah satu asas yang paling penting dalam melakukan sesuatu, ya, termasuk dalam urusan ibadah, adalah adanya sifat cinta untuk melakukan sesuatu. Para ulama telah menyebutkan asas dalam beribadah kepada Allah ini ada 3. Yang pertama, ya, cinta yang sedang dibahaskan di sini. Yang kedua adalah harap, dan yang ketiga adalah takut. Jadi al-mahabbah, al-khauf war-raja. Cinta, takut dan harap, maka itu adalah asas yang paling penting dalam seseorang melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi harap, takut dan cinta adalah ibadah, dan dia adalah ibadah hati yang sangat agung. Baik. Kemudian macam-macam rasa cinta, jenis kecintaan. Jadi rasa cinta terbahagi menjadi 2 macam, atau 2 jenis, 2 kategori. Yang pertama, rasa cinta yang berupa ibadah. Cinta yang membuahkan atau bernilai ibadah, diberikan pahala bagi pelakunya. Rasa cinta inilah yang menjadikan seseorang menghinakan diri dan menghambakan diri kepada sesembahannya. Di dalam hati setiap manusia pasti ada rasa pengagungan pada zat yang ia cintai, yang pada gilirannya berkonsekuensi atau menatijahkan untuk mematuhi perintah zat tersebut dan menjauhi larangannya. Rasa cinta seperti ini hanya khusus diperuntukkan bagi Allah Ta'ala. Siapa saja yang menyintai sesuatu yang lain bersama Allah Ta'ala, maka ia telah melakukan syirik besar. Jadi cinta daripada seorang hamba kepada Allah Ta'ala, dengan itu dia melakukan segala apa yang Allah perintahkan dan meninggalkan apa yang Allah larang.
Cinta bentuk ini tidak boleh dikongsikan atau dipalingkan kepada selain daripada Allah Ta'ala. Cinta yang sejati kepada Allah akan menyebabkan pelakunya bersungguh-sungguh di dalam mentaati apa yang Allah perintahkan, ya, tanpa merasa adanya unsur keterpaksaan, rasa berat, ya, rasa, ya, seolah-olah melakukannya tidak datang daripada lubuk hatinya yang ikhlas. Yang kedua, rasa cinta yang tidak berupa ibadah. Rasa cinta seperti ini terbagi menjadi beberapa macam sebagai berikut. Yang pertama, cinta demi Allah Ta'ala dan kerananya, iaitu seseorang yang menyintai hal-hal yang Allah cintai, ya, bagi berupa pribadi-pribadi tertentu seperti para nabi, para rasul, para siddiqin, para syuhada dan orang-orang soleh. Atau berupa amal perbuatan seperti ibadah solat, zakat, amal-amal kebajikan dan semacamnya. Jadi menyintai apa-apa yang Allah cintai. Contohnya Allah menyintai orang-orang yang beriman dan bertakwa kepadanya, semisal para anbiya alaihissalatu wassalam, ya, para siddiqin, para syuhada. Atau Allah menyintai amal-amal, ya, jenis-jenis amal yang Allah perintahkan, tentunya Allah menyintai amal tersebut, sebab itu Allah perintahkan. Yang kedua, cinta berupa kelembutan dan kasih sayang, seperti kasih sayang orang tua kepada anak-anaknya, kasih sayang kepada anak-anak kecil, kasih sayang kepada para du'afa, orang miskin, orang susah, orang fakir, kasih sayang kepada orang yang sedang sakit dan semacamnya. Ini adalah cinta tabi'i, fitrah, yang telah Allah letakkan dalam, ya, diri setiap orang-orang, setiap manusia. Bahkan bukan manusia saja, segala makhluk Allah Ta'ala yang hidup, yang berjamur, ada kasih sayang kepada anaknya, ayahnya dan seumpamanya. Yang ketiga, cinta berupa pengagungan dan pemuliaan, seperti pemuliaan seorang anak kepada orang tuanya, pemuliaan seorang murid kepada gurunya, pemuliaan kepada seorang tokoh yang banyak kebaikan dan semacamnya. Maknanya, yang menyayangi, menyintai, memuliakan, ya, kepada orang lain, ya, ataupun seseorang menyintai saudaranya sesama muslim. Bahkan ada aturan dalam urusan ini, dan ia akan membuahkan ibadah apabila kita menyintai saudara muslim kerana Allah Ta'ala. Sehingga diajar oleh Nabi SAW, apabila kamu menyintai saudara kamu yang lain, maka datang kepadanya dan ucapkanlah, inni uhibbuka fillah, sesungguhnya aku menyintai engkau kerana Allah. Jadi cinta yang diikat di atas tali tauhid, atas akidah lillahi ta'ala, itulah cinta yang sejati, tidak selainnya. Ada perbahasannya dalam urusan ini, iaitu ukhuwah Islamiyah ataupun silaturrahim. Yang keempat, cinta yang bersifat alamiah, seperti menyukai makanan tertentu, minuman tertentu, pakaian, kenderaan, tempat tinggal dan semacamnya, iaitu kesukaan manusia terhadap sesuatu. Sama ada kecintaan, kesukaannya itu berdasarkan kepada hawa nafsu atau berdasarkan kepada sifat tabi'inya, sama ada terkawal ataupun keluar daripada batasan. Manusia suka cinta. Contoh, orang yang memiliki hobi tertentu, dia suka cinta untuk membuat koleksi. Koleksi sesuai dengan hobi dia. Kalau dia peminat stamp, zaman-zaman dulu dia ada album stamp, banyak stamp-stamp, ya, stamp dunia. Kalau dia peminat mengoleksi kereta-kereta, kereta lama, kereta antik, sama ada yang berbentuk permainan ataupun yang real, hakiki. Dan begitulah, tak terhitung banyaknya kecintaan manusia terhadap sesuatu yang dia sukai. Jadi cinta yang bukan berupa ibadah seperti tersebut yang telah dinyatakan tadi, dapat menjadi ibadah, dapat bertukar menjadi ibadah apabila dimaksudkan untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Misalnya, seseorang yang menyintai kedua orang tuanya dengan bentuk pemuliaan dan penghormatan kepada keduanya, dalam rangka menunaikan perintah Allah Ta'ala berupa birrul walidain, maka cinta tersebut bernilai ibadah. Maka dia ikat kecintaannya itu dengan apa? Dengan perintah Allah Ta'ala, iaitu Allah memerintahkan agar kewajipan seorang anak
iaitu berkhidmat kepada kedua orang tuanya, menjaganya, iaitu berakhlak dengan akhlak yang mulia dan sebagainya, maka itu adalah bernilai ibadah. Atau seseorang yang mengasihi anak-anaknya dalam rangka menunaikan perintah Allah Ta'ala supaya mendidik dan merawat anak-anaknya, maka cintanya tersebut bernilai ibadah. Dia didik anak-anaknya sesuai dengan aturan syariat. Dia berikan pelajaran agama, menunjukkan contoh, menghantar anak-anaknya untuk menguasai ilmu-ilmu syar'i. Anaknya pandai membaca Al-Quran, menghafal Al-Quran, dihantarnya ke sekolah agama dan sebagainya. Dididik anaknya dalam urusan dunia, begitu juga dalam urusan akhirat. Atau seseorang yang menyukai makanan, minuman, pakaian dan tempat tinggal, yang semuanya itu untuk membantunya lebih giat dalam beribadah kepada Allah Ta'ala, maka cintanya tersebut bernilai ibadah. Dia suka terhadap makanan tertentu, minuman tertentu, dan dia pada masa yang sama untuk menguatkan tubuh badannya agar dia kuat dalam melakukan ketaatan kepada Allah, maka itu adalah berbentuk ibadah. Jadi kesimpulannya adalah sesuatu adat kebiasaan manusia, segala aktiviti, kegiatan keseharian manusia boleh bertukar menjadi ibadah apabila diniatkan kerana Allah Ta'ala dan dilakukan sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Dalam hadis yang diriwayatkan daripada sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu secara marfu', Rasulullah SAW bersabda, "Hubbiba ilayya minad dunya an-nisa wat-tib, wa ju'ila qurratu aini fis shalah." Dijadikan kecintaan pada diriku, kata Nabi SAW, dari dunia ini berupa para wanita dan minyak wangi, dan dijadikan penyenang pandanganku adalah pada solat. Jadi Nabi SAW menyebutkan tentang kecenderungan Nabi SAW, kesukaan, kecintaan Nabi SAW terhadap sesuatu. Apa yang dicintai, yang disukai oleh Nabi SAW, iaitu 3 perkara, iaitu para wanita dan minyak wangi. Kenapa? Tentang hadis ini, Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, Nabi SAW telah dijadikan menyintai wanita dan minyak wangi yang termasuk bahagian dari dunia ini. Beliau dijadikan menyintai para wanita untuk diperistrikan, kerana demikianlah tuntutan alamiah sebagai manusia yang itu mendatangkan maslahat yang besar. Jadi seorang lelaki sesuai dengan fitrah memerlukan pasangan, dan Allah telah letakkan tabiat ini untuk semua kaum lelaki. Mereka ingin suka pada wanita, dan Islam telah meletakkan aturan tentang memperistrikan seseorang, ada aturannya dan ada larangannya. Lalu Allah menghalalkan, iaitu perkahwinan ataupun nikah. Maka jika seseorang ingin memiliki seorang wanita, maka hendaklah dia mengikut aturan, iaitu memperistrikannya dengan cara yang sah. Dan seorang lelaki umumnya tidak memadai untuknya hanya seorang isteri. Sebagaimana aturan syariat dahulu, sebelum kedatangan Nabi SAW, seorang lelaki memiliki lebih daripada seorang isteri. Bahkan ramai, tak cukup dengan isteri yang sah, ada pula disebut sebagai gundi, ataupun wanita-wanita simpanan. Dan di samping juga hamba-hamba wanita. Itu adalah amalan yang dilakukan oleh orang-orang dahulu, khususnya raja-raja yang memiliki tak terhitung ramainya wanita-wanita yang menjadi pasangannya, sama ada secara legal ataupun ilegal. Apabila datangnya Islam, Allah Ta'ala menurunkan syariat, syariat penutup, maka seorang lelaki Muslim hanya dibenarkan untuk memiliki isteri paling maksimal 4 orang. Pengecualian buat Nabi SAW ketika ayat tentang hukum poligami ataupun memiliki isteri lebih daripada 1 ditetapkan sampai 4. Ketika itu Nabi SAW memiliki
ya, iaitu 9 orang isteri. Jadi ayat itu turun sesudah Nabi SAW memiliki isteri tersebut. Yang masih hidup isteri Nabi SAW ketika Nabi SAW hidup adalah 9. Ya, yang meninggal 2 orang, iaitu Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha dan seorang lagi, apa namanya, Zainab radhiyallahu anha. Ada 2 nama isteri Nabi SAW. Zainab kalau tak silap, Zainab binti Zam'ah, satu lagi Zainab binti Al-Jahshi. Jadi kenapa Nabi SAW memiliki lebih daripada 4 isteri, padahal Al-Quran memerintahkan seorang lelaki Muslim hanya 4? Sebab yang pertama, ayat tentang poligami turun sesudah Nabi SAW memiliki isteri yang lebih daripada 4 itu. Yang kedua, kenapa Nabi SAW tidak menceraikan isteri-isterinya, cukup dengan 4? Ya, jawapannya adalah sebagai bentuk pemuliaan terhadap Nabi SAW, juga isteri-isteri Nabi SAW. Ya, pengecualian. Kerana isteri-isteri Nabi SAW adalah Ummul Mukminin. Kalau diceraikan oleh Nabi SAW, maka isteri-isteri tersebut, ya, haram selama-lamanya untuk dikahwini oleh kaum muslimin. Itu sebagai bentuk pemuliaan. Itu jawapan. Jadi kita kena tahu. Ya, kalau tidak, musuh-musuh Islam, khususnya orientalis, akan menyerang dari sisi ini. Jadi kecintaan terhadap isteri, terhadap wanita, itu adalah perkara yang alamiah bagi manusia. Ya, maka ini adalah perkara yang memang tak dinafikan oleh siapapun dia, seorang lelaki. Dan Islam letakkan aturan. Baik, beliau juga dijadikan menyintai minyak wangi. Kerana itu menimbulkan semangat di jiwa, menenteramkan dan melapangkan dada. Dia memang terbukti. Ya, sekarang dipanggil istilah, ya, aroma terapi. Terapi wangi-wangian. Kerana wangi-wangian ini, ya, dapat mendatangkan apa? Ketenangan dan kelapangan. Sebab tu di rumah-rumah orang Arab, mereka pasang apa? Bukhur tu, dibakar. Sekarang canggih dah pakai elektrik. Ya, letak wangi seluruh rumah. Kalau bangsa lain seperti letak apa? Standi, betul kan? Dibakar, ya, dipasang dalam rumah. Kerana wangi-wangian itu mendatangkan kenikmatan, menghilangkan, mengusir bau busuk, bau yang tak selesa. Terutamanya di tempat-tempat yang memang bersifat seperti itu. Seperti di mana? Di kamar mandi, WC, di toilet, di tandas, di bilik. Ya, itu adalah memang dan itu termasuk dalam bentuk apa? Kebersihan. Apatah lagi dalam beribadah, kita menunaikan solat. Ya, Allah menyukai untuk kita berwangi-wangian. Baik. Juga kerana sesuatu yang baik adalah untuk orang-orang yang baik. Allah itu maha indah dan dia tidak menerima kecuali sesuatu yang baik. Semua perkara tersebut apabila seseorang mengambilnya dalam rangka ibadah, niscaya menjadi sesuatu yang bernilai ibadah. Nabi SAW bersabda, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Ya, sesungguhnya seluruh amalan itu tergantung dengan niat, dan sesungguhnya setiap orang itu tergantung dengan apa yang ia niatkan. Baik. Seterusnya, menyintai sesuatu seperti cintanya pada Allah Ta'ala adalah perbuatan syirik. Ini datang bab yang terkait tentang tajuk ini. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah والذين آمنوا أشد حبا لله." Dan di antara manusia ada orang yang menjadikan selain Allah sebagai sesembahan. Mereka menyintai sesembahan itu seperti mereka menyintai Allah. Adapun orang-orang yang beriman itu sangat besar cintanya kepada Allah. Ya, surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 165. Ya, Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan firman Allah Ta'ala, "Yuhibbunahum ka hubbillah." Orang-orang musyrik itu menyintai Allah seperti cintanya kepada Allah. Yakni dari sisi kualiti dan kuantiti rasa cinta mereka kepada Allah Ta'ala. Dari sisi kualiti, orang-orang musyrik tersebut menyintai selain Allah dengan rasa cinta yang bernilai ibadah.
Adapun dari sisi kuantiti, mereka itu menyintai selain Allah dengan kadar yang sama atau bahkan lebih dibanding cinta mereka pada Allah Ta'ala. Bahkan sebahagian mereka begitu mengagungkan apa-apa yang ia cintai dan begitu besar rasa cemburunya, melebihi rasa cinta dan cemburunya terhadap Allah Ta'ala. Jadi Allah menggambarkan tentang sifat orang-orang musyrik. Mereka menyintai sesembahan, patung-patung berhala tu. Mereka letak kedudukan cintanya sama terhadap cinta terhadap Allah. Mereka menjadikan cinta makhluk sama dengan cinta kepada Allah. Dan ini tentunya perkara yang dilarang. Tak boleh sekali-kali kita menyamakan menyintai makhluk setara dengan menyintai Allah. Itu adalah bentuk penghinaan kepada Allah Ta'ala dan merupakan bentuk pelanggaran. Kerana menyintai Allah Ta'ala mesti mengatasi segala-galanya. Tak sekali-kali boleh disamakan. Ya, kerana itu adalah perintah daripada Allah. Misalnya jika dikatakan padanya, bersumpahlah demi nama Allah, ia pun bersumpah. Akan tetapi ia tidak peduli dengan sumpahnya, bahkan sampai berdusta. Namun jika dikatakan kepadanya, bersumpahlah demi nama fulan, nescaya ia benar-benar menepatinya, meskipun lisannya tidak mengucapkan kalimah sumpah. Sikap seperti ini merupakan syirik akbar. Dan itulah sifat orang-orang musyrik. Dan ini boleh berlaku tak kepada orang yang beriman? Boleh. Ya, apabila mereka meletakkan cinta kepada selain Allah itu mengungguli cinta kepada Allah. Ya. Cinta yang mengungguli. Contohnya mereka meletakkan hawa nafsu itu, ya, lebih mereka cintai berbanding dengan Allah Ta'ala. Sehingga mereka pun berani melanggar perintah Allah, mengabaikan perintah Allah, meremehkan perintah Allah. Hilang sifat takut, hilang sifat cinta, hilang sifat harap. Ya, mereka membesarkan hawa nafsu, dijadikan sebagai Tuhan-Tuhan. Quran pun sebut tentang itu. Ya, adakah kamu nak menjadikan hawa nafsu kamu itu sebagai Tuhan-Tuhan yang diibadahi, yang disembah, yang dituruti? Itu adalah bentuk larangan keras. Fadilatul Syekh rahimahullah melanjutkan, setiap manusia dilarang menyintai orang lain sebagaimana cintanya kepada Allah. Kerana yang demikian ini termasuk perbuatan syirik besar yang mengeluarkan pelakunya dari agama Islam. Sikap berlebihan dalam menyintai seperti itu sering didapati pada sebahagian ahli ibadah dan sebahagian pembantu hamba. Sehingga mereka mengunggulkan, mentakzim, membesarkan makhluk berbanding dengan Allah Ta'ala. Sehingga takut mereka, harap mereka, cinta mereka itu semuanya mutlak mereka letakkan pada makhluk, bukan kepada pemilik makhluk, iaitu Allah Ta'ala. Dan ini membawa kepada syirkun akbar. Sebahagian ahli ibadah begitu mengagungkan dan menyintai kubur-kubur tertentu, atau menyintai orang-orang yang dianggap wali, seperti cinta mereka pada Allah, atau bahkan lebih dari itu. Demikian pula sebahagian pembantu, ni hamba sahaya ni, yang begitu mencintai para pembesar dengan rasa cinta yang lebih besar dibandingkan rasa cinta pada Allah. Bahkan mereka menganggap tuan-tuan mereka itu seperti Tuhan. Ya, mereka bergantung harap. Ya, bahkan mereka mengungkapkan, kalau tidak disebabkan oleh mereka itu, maka kita tidak senang, tidak menikmati apa yang kita nikmati dan sebagainya. Penyandaran mereka itu adalah pada makhluk yang mereka muliakan, yang mereka cintai, mereka taati, mereka turuti, lebih terhadap Allah Ta'ala. Mereka lebih mengagungkan para pembesar dibandingkan pengagungan mereka pada Allah Ta'ala. Sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adallu nas-sabil rabbana atihim di'faini minal azab wal'anhum la'nan kabir. Dan mereka berkata, ya Rabb kami, sesungguhnya kami telah mentaati para pemimpin dan para pembesar kami, lalu mereka menyesatkan kami dari jalan yang benar. Ya Rabb kami, timpakanlah kepada mereka azab 2 kali lipat, dan laknatlah mereka dengan laknat yang besar. Surah Al-Ahzab, surah yang ke-33 ayat 67 hingga 68. Ini gambaran di negeri akhirat, apabila masing-masing cuba untuk melepaskan diri daripada azab Allah, saling salah menyalahkan. Dulu taat pada pemimpin dan pembesar, ya, yang menyimpang daripada aturan Allah Ta'ala, sehingga membawa mereka sesat, keluar daripada aturan. Jadi hidup di dunia ini jangan sekali-kali salah bertindak, salah berbuat keputusan. Jangan mengikuti, jangan mentaati pemimpin secara membuta tuli.
Apatah lagi pemimpin itu membawa kepada kekufuran. Pemimpin itu membawa kepada kesesatan. Pemimpin itu membawa kepada kesyirikan. Di atas muka bumi ini ada dua saja pemimpin. Satu umara, satu lagi ulama. Dua ni pintu kesesatan atau pintu hidayah ada pada mereka. Kerana apa? Mereka pemimpin, sangat berpengaruh. Maka berhati-hati ketika berinteraksi dengan mereka itu. Apa saja ajaran, arahan yang mereka arahkan, mereka perintahkan, maka hendaklah ditapis dengan apa? Dengan wahyu. Jangan sembrono mengikuti mereka itu. Ya, khususnya para agamawan. Tapis ucapan dan tindakan mereka itu dengan qala Allah wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangan asal mereka itu agamawan kita letak ya satu kedudukan kepada mereka, tak mungkin mereka menipu. Tak mungkin mereka mengajarkan ajaran sesat. Tak mungkin. Tak mungkin itu adalah ucapan yang perlu diperbetulkan. Mungkin. Kerana selama mana mereka manusia, mereka terdedah kepada tipu daya syaitan. Mereka bukan maksum. Bahkan mereka-mereka itulah yang diperingatkan oleh Nabi SAW akan ada para penyesat umat. Du'at abwabu jahannam. Akan datang orang-orang yang berbicara yang menyebabkan manusia terkasima. Ya, best orator. Tetapi mereka itu adalah para penyesat umat. Siapa? Para agamawan. Ya. Bahkan Nabi SAW menyebutkan lebih takut daripada Dajjal yang hakiki. Mereka tu lah. Ya, kerana peranan mereka sangat besar. Apatah lagi mereka itu ya, menghiasi diri mereka dengan penampilan kesolehan. Ya, bukan penampilan orang biasa, orang preman, bukan. Ya. Maka kaedah agama telah mengajar kita untuk selamat. Kebenaran bukan diukur dengan penampilan, dengan tutur bicara yang lemah lembut, dengan akhlak yang mulia, bukan. Tetapi semuanya diukur dengan syariat, diukur dengan wahyu. Ya, siapa pun mereka. Tu. Dan nanti akan berlaku di negeri akhirat bagaimana orang-orang yang mengikuti mereka itu di dunia yang ingin berlepas diri. Namun ya, harapan hanya tinggal harapan. Saling salah menyalahkan tiada berguna. Penyesalan ketika itu tiada yang mendapat perhatian daripada Allah. Bahkan mereka akan diazab oleh Allah Ta'ala dengan seberat-berat azab. Maka sebab itu berhati-hati ketika hidup di dunia. Pastikan kita berada di atas landasan yang benar. Maka kewajipan kita adalah teliti, berhati-hati dengan siapa kita mengambil ilmu, ya, bagaimana kita berinteraksi dengan ilmu syar'i, dan bagaimana kita berjalan dengan ilmu syar'i. Baik, seterusnya. Larangan mengutamakan makhluk melebihi Allah Sang Khaliq. Allah Ta'ala berfirman, Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilihi wa tarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Katakanlah, apabila bapa-bapa kamu, anak-anak kamu, saudara-saudara kamu, isteri-isteri kamu, keluarga kamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perdagangan, perniagaan yang kamu khawatirkan kerugiannya, juga rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai, lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya, serta berjihad di jalannya, maka tunggulah sampai Allah memberikan keputusannya. Dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Ya, surah At-Taubah, surah yang ke-9 ayat 24. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, ayat ini menunjukkan bahawa rasa cinta kepada seluruh perkara yang disebutkan tersebut, ya, apa perkara itu? Iaitu ya, ayah, anak, saudara, isteri, keluarga, harta kekayaan, ya, perniagaan, ya, rumah-rumah dan sebagainya. Maknanya harta benda dunia. Dan memang banyak manusia terjatuh dan tersibukkan dengan perkara-perkara ini.
sibuk mengumpul harta, sibuk membeli rumah sana sini, memperbanyakkan aset, dan dia meletakkan semuanya itu segala-galanya. Memiliki ladang, kebun buah-buahan, kenderaan yang berbagai, saham dan sebagainya. Sehingga melalaikan mereka daripada Allah, dan mereka meletakkan itu sebagai tujuan utama. Mengunggulkan di atas segala-galanya. Hatta kepada Allah Ta'ala yang mengurniakan rezeki itu kepadanya. Maka tu apa jadi? Jadi ayat ini menunjukkan bahawa rasa cinta pada seluruh perkara tersebut yang Allah sebut itu, sekalipun bukan rasa cinta yang menilai ibadah, namun apabila itu melebihi cinta pada Allah. Dan itulah yang banyak berlaku pada manusia yang kena penyakit hubbud dunia wa karihatul maut. Mereka meletakkan cinta dunia itu mengatasi segala-galanya, sehingga mereka menghabiskan usia walaupun sampai ke tua untuk menimbun harta. Pada masa yang sama mereka lalai terhadap hak-hak Allah Ta'ala. Namun apabila itu melebihi cinta pada Allah, maka akan menjadi sebab datangnya azab. Dari sini kita dapat mengetahui bahawa orang yang meremehkan perintah-perintah Allah Azza wa Jal kerana lebih mengutamakan perintah orang tua, berarti ia telah menyertai orang tuanya melebihi rasa cintanya kepada Allah Azza wa Jal. Jadi apabila dia mengunggulkan perkara-perkara yang disebut dalam ayat ini melebihi Allah Ta'ala, maka dia telah meletakkan kecintaan kepada perkara tersebut, dan dia telah membuang kecintaannya kepada Allah Ta'ala. Jadi ini ada sungguh satu pelanggaran dan merupakan larangan Allah dan mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala. Abu Ya'qub An-Nuhrujuri rahimahullah berkata, siapa saja yang mengaku menyintai Allah Azza wa Jal namun tidak menyesuaikan diri dengan Allah Ta'ala dan perintahnya, maka pengakuannya tidak benar. Setiap pecinta Allah Ta'ala namun tidak takut padanya adalah orang-orang yang tertipu. Sebagian salaf rahimahullah berkata, ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbuhu, hadha la umri fil qiyasi badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Engkau bermaksiat pada Allah padahal engkau mengaku menyintainya. Aku bersumpah ini buruk dalam takaran, dalam timbangan. Jika saja cintamu benar, engkau pasti taat padanya, kerana sesungguhnya pecinta itu taat pada apa yang ia cintai. Itu adalah bukti benarnya cinta seseorang kepada sesuatu. Apa bukti cinta pada Allah? Iaitu taat terhadap perintah Allah, sama ada yang berbentuk suruhan berbuat atau suruhan meninggalkan. Jadi seorang hamba yang benar cintanya pada Allah, dia akan berusaha sepanjang usianya untuk melaksanakan apa yang Allah perintah, sebagaimana para sahabat Nabi SAW, contoh teladan teragung. Baik, cinta kepada Nabi Muhammad SAW adalah wujud cinta kepada Allah Azza wa Jal. Sekarang kaitan cinta seorang hamba kepada Rasul SAW dan juga kepada Allah Ta'ala. Allah Azza wa Jal berfirman, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika kalian menyintai Allah, ikutilah aku. Nescaya Allah menyintaimu dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Surah Al-Imran, surah yang ketiga, ayat 31. Diriwayatkan daripada sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW pernah bersabda, La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidaklah beriman salah seorang daripada kamu sehingga aku menjadi orang yang paling ia cintai daripada orang tuanya, anaknya dan seluruh manusia. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, kecintaan kepada Rasulullah SAW adalah sebahagian dari cinta kepada Allah. Apabila iman tidak sempurna hingga Rasulullah SAW menjadi orang yang lebih dicintai dibandingkan dirinya sendiri dari semua orang, maka cinta kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala tentu lebih utama dan lebih agung. Dan rasa cinta kepada Rasulullah SAW itu tidak dapat terwujud kecuali melalui beberapa hal sebagai berikut. Sekarang perbahasan tentang menyintai Nabi SAW.
Kerana itu adalah perintah daripada Allah. Ya. Seorang tidak akan mencapai iman yang sejati selama mana dia tidak menyintai utusan Allah Ta'ala, iaitu Nabi SAW. Kita sebagai umat Nabi SAW wajib menyintai. Apa bukti kita benarnya cinta terhadap Nabi SAW? Iaitu dengan mengikuti Nabi SAW. Mengikuti apa ni? Dari sisi beragama. Baik. Yang pertama, bahawasanya beliau SAW adalah Rasul utusan Allah. Jika Allah lebih anda cintai dari segala sesuatu, maka Rasul utusannya lebih anda cintai daripada semua makhluk. Ya. Kecintaan pada Nabi SAW mesti mengatasi kecintaan terhadap seluruh makhluk di atas di dunia ini. Ya. Kedua orang tua, ayah kita tetap berada di bawah, ya, kecintaan terhadap Nabi SAW. Kedua, kerana apa-apa yang telah beliau SAW tegakkan berupa ibadah kepada Allah dan menyampaikan risalahnya. Yang ketiga, kerana apa-apa yang telah Allah kurniakan kepada beliau SAW berupa akhlak mulia dan amalan-amalan terbaik. Yang keempat, bahawa beliau SAW merupakan sebab anda mendapat hidayah, pengajaran dan pengarahan. Yang kelima, kerana kesabaran beliau SAW atas berbagai rintangan dalam menyampaikan risalah. Yang keenam, kerana kesungguhan beliau SAW dalam meninggikan kalimah Allah baik dengan harta maupun diri sendiri. Ini di antara sebab-sebab kenapa kita diwajibkan menyintai Rasulullah SAW, ya, sebagai seorang Rasul yang telah melaksanakan tugasnya. Dan yang paling utama adalah mengeluarkan umat manusia daripada kegelapan, zulumat, kesyirikan, kekufuran, jahiliah kepada cahaya tauhid, hidayah. Inilah jasa Nabi SAW kepada umat yang beriman kepadanya. Jadi wajib kita mengunggulkan Nabi SAW dari sisi kecintaan berbanding sesiapa sahaja di atas muka bumi, termasuk kedua orang tua kita. Kerana kedua orang tua kita memelihara, membesarkan kita. Tetapi Rasulullah SAW, ya, membimbing kita kepada jalan akhirat untuk memasuki syurga. Diriwayatkan juga daripada sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW pernah bersabda, "Salasun man kunna wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allahu minhu, anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqzafa fitnah." Ada tiga hal, ada tiga perkara. Sesiapa saja yang ketiganya ada pada diri dia, nescaya ia mendapat manisnya iman. Ini merasa kemanisan iman, halawatul iman, nikmat, merasa lazat. Apa perkara tersebut? Yang pertama, Allah dan Rasulnya lebih ia cintai daripada selain keduanya. Maknanya dia sentiasa, ya, dekat dengan Allah, dekat dengan Rasul melalui apa? Mencontohi Nabi SAW dalam melakukan ketaatan. Kerana apa? Taat pada perintah Allah, cinta. Yang kedua, ia tidak menyintai seseorang melainkan kerana Allah. Ini cinta dan benci kerana Allah, diikat. Cinta pada seorang tak lain dan tak bukan kerana Allah Ta'ala. Itulah cinta yang sejati, cinta yang hakiki, tidak disebabkan oleh kepentingan dunia. Kalau cinta di atas kepentingan dunia, ya, maka akan berbolak-balik, akan berubah-ubah, bahkan akan membawa satu ketika kepada permusuhan. Dulu kawan baik, bila sudah hilang kepentingan, maka jadi rakan paling buruk, bahkan sampai bermusuh-musuhan, tak bertegur siapa, tak berkawan lagi dah. Padahal dulu bukan main lagi, ya, sangat baik, bahkan saling memberi manfaat, berjasa. Namun apabila kepentingan itu hilang kerana diikat dengan selain kerana Allah, maka tidak lagi wujud persahabatan yang hakiki. Persahabatan menjadi tawar dan hamba. Tidak lagi rasa terikat dengan hati, tapi hanya terikat secara zahir. Itu pun ikatan yang dibuat-buat, terpaksa. Banyak tak berlaku seperti itu? Banyak. Ya, banyak. Dan syaitan telah berjaya memutuskan hubungan persaudaraan.
Ya, kalau diikutkan tipu daya syaitan, maka alangkah ruginya orang-orang yang memutuskan hubungan persaudaraan, apatah lagi hubungan silaturahim. Sebab itu hendaklah kita memastikan cinta kita pada sesama muslim diikat di atas tali iman. Maka dengan itu dia akan merasai nikmat. Walaupun mereka itu barangkali berbeza pandangan, pendapat, berada pada kelompok yang berbeza, namun kalau diikat di atas dasar tauhid, kita adalah mukmin, innamal mu'minuna ikhwah, bersaudara, maka pasti dia akan dapat menjaga dan mengawal, membuang kepentingan-kepentingan peribadi, kelompok, aliran, pemahaman, membuang sikap individualistik, membuang ego diri, dan berbagai lagi, membuang barrier ataupun halangan yang menghalang, sama ada dari sisi pencapaian dunia, status dan sebagainya, dan hanya meletakkan ketakwaan dan keimanan. Maka itulah cinta yang sejati. Yang ketiga, dia sangat benci jika kembali kepada kekafiran setelah Allah menyelamatkannya dari kekafiran tersebut, sebagaimana ia benci dilemparkan ke neraka. Apabila dia menjadi seorang mukmin, pasti dia diuji. Khususnya orang-orang yang baru masuk Islam tu, mu'alaf, ujiannya sangat berat. Ya, kalau dia masuk Islam itu bukan kerana Allah Ta'ala, kerana cintanya kepada kebenaran, maka sulit untuk dia mempertahankan. Lambat laun dia akan tergelincir dan keluar kembali kepada kekafiran. Tapi kalau dia masuk itu disebabkan oleh kecintaan yang dalam terhadap kebenaran, berjalan di atas tauhid, cinta kepada Allah, maka dia akan selamat. Ya, dia akan selamat. Baik. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, seseorang dapat menyintai orang lain itu disebabkan beberapa faktor. Misalnya menyintainya kerana urusan dunia. Menyintainya kerana ia termasuk kerabatnya. Menyintainya kerana persahabatan. Menyintainya seperti cinta seorang lelaki pada wanita untuk bersenang-senang. Menyintainya kerana pernah berbuat baik padanya. Ya, dan macam-macam. Akan tetapi jika anda menyintai orang lain tersebut kerana Allah Ta'ala, maka sikap seperti itu merupakan sebab timbulnya manisnya iman. Jadi letakkanlah cinta yang kepada Allah, kepada Rasul, kepada kaum mukminin, semuanya diletakkan dan diikat di atas dasar aturan syariat. Jika diterbalikkan, maka persahabatan, contohnya sesama kawan, tidak akan kekal. Kalau bersahabat disebabkan oleh hobi, disebabkan satu aliran politik, satu jamaah, ya, satu NGO, ya, satu hobi, maka itu adalah persahabatan yang palsu, tak akan kekal. Dia akan berubah-ubah. Tetapi kalau cinta terhadap seorang kerana Allah Ta'ala, kerana tahu itu adalah perintah Allah, regardless background dia, pencapaian hidup dia, dan apa saja yang terkait tentang dia, maka persahabatan itu akan kekal. Dan istilah orang sekarang, kekal hingga ke syurga. Itulah dia persahabatan yang sejati. Namun syaitan tak akan biarkan perkara itu berlaku. Dia akan cari jalan untuk memisahkan. Betapa banyak satu ketika kawannya itu kawan yang sangat baik, best friend. Luar dalam kawan tu dia tahu semuanya rahsia. Tetapi disebabkan oleh konflik, berbeza aliran, berbeza pandangan, berbeza pendapat, berbeza aliran, berbeza kumpulan, berbeza kecenderungan, berbeza jamaah dan berbagai lagi, akhirnya berpisah. Dan dia merasa itu suatu kebenaran. Alangkah ruginya orang-orang seperti itu. Dia rugi di dunia, rugi di akhirat. Rugi di dunia kerana memutuskan hubungan persaudaraan sesama muslim. Rugi di dunia kerana mengurangkan teman rakan. Patutnya makin banyak kawan. Banyak kawan, banyak berkah. Banyak kawan, banyak kenalan. Ya, banyaklah, ya, perhubungan, komunikasi, perbincangan, doa daripada sahabatnya dan sebagainya. Namun apabila dia menyempitkan rakannya hanya kepada alirannya, kepada kumpulannya, kepada partinya, maka sungguh itu membawa kepada kerugian dan kebinasaan. Jadi hendaknya kita memiliki prinsip berkawan, bersahabat dengan semua kaum muslimin. Sesuai dengan tingkatan mereka, kita berinteraksi dengannya.
Jangan jadikan mereka musuh, apatah lagi memutuskan hubungan persaudaraan. Seorang mukmin dengan mukmin itu ingat kaedahnya bersaudara. Kalau bertengkar berbeza pandangan, kewajipan adalah mendamaikan, cari jalan. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha innallaha alimun khabir. Itulah ajaran Allah. Jangan diikutkan tipu daya syaitan. Ya. Sepatutnya kawan-kawan kita itu yang jauh didekatkan, yang dekat dikuatkan, diikat seperti itu. Bukan dipisahkan, bukan dijauhkan, bukan di kelas-kelas dikategorikan. Mentang-mentang kawan kita tu susah, kita kaya, maka tak nak kawan dia. Nak kawan dengan orang kaya je, satu geng, satu hobi. Alangkah ruginya orang seperti itu, tertipu dengan dunia yang fana, yang semu. Sepatutnya kawan-kawan yang susah itulah yang perlu dikawan, yang perlu dikawani. Sebab dia kaya, dia boleh membantu, ya, dan itu menyantuni kawan-kawannya, tidak menjarakkan dirinya. Ya, jadi jangan jadi seperti apa, eagle flock together. Jadi macam status helang, tak nak kawan dengan burung lain, tak kawan dengan geng dia je. Berkawanlah dengan sesiapa pun, kerana di situ ada kebaikan dan keberkahan. Ya, apatah lagi berkawan dengan orang-orang yang susah, kerana mereka adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah, doa mereka mustajab. Orang miskin ini sebab Allah tangguh bala, Allah turunkan rahmat. Itu Nabi SAW sebut. Ya. Jadi sebab itu persaudaraan diikat dengan tauhid lillahi ta'ala. Ya. Jadi Islam telah memberikan aturan, ajaran bagaimana sikap menyintai dan ketaatan kepada Allah, kepada Rasul, kepada sesama kaum muslimin. Jangan dipalingkan, jangan diterbalikkan, jadikan orang kafir itu pula rakan dekat dengan meninggalkan kaum muslimin. Sejahat apa pun kaum muslimin, mereka adalah kaum muslimin, orang yang beriman. Jangan dilebihkan orang kafir berbanding orang yang beriman. Orang kafir selama-lamanya mesti berada di bawah aturan, di bawah kepimpinan, di bawah pengarahan orang yang beriman. Jangan diterbalikkan, mereka itu diletak di atas. Jadi dengan meninggalkan orang-orang yang beriman. Dan aktiviti yang ke-20 ini perinciannya telah kita pelajari dalam kitab kecil, iaitu Al-Wala' wal-Bara', cinta dan benci kerana Allah Azza wa Jalla. Yang kita dah belajar sebuah buku yang disusun oleh Maha Al-Bunyan rahimahullahu ta'ala. Besar faedahnya. Di situ dibahaskan secara terperinci prinsip Al-Wala' wal-Bara', iaitu tentang bagaimana ketaatan dan kecintaan kepada orang yang beriman, dan juga kebencian dan menjauhkan daripada orang yang kafir yang memusuhi Allah. Ya, Nabi SAW berpesan, "Awthaqu ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah." Tali yang paling kuat untuk mengikat iman adalah cinta kerana Allah dan benci kerana Allah. Ya, jadi orang beriman itu bersaudara, saling memberikan ketaatan sesuai dengan tingkat kedekatan mereka dengan Allah. Kalau mereka zalim, Islam ajar aturan bagaimana berurusan dengan mereka. Bukan meninggalkan mereka secara total, tak, ada aturan. Apatah mereka seorang yang adil. Apatah lagi mereka adalah pemimpin kaum muslimin yang telah dilantik, diiktiraf dengan sah menjadi pemimpin negara. Maka ada aturan. Ya, apatah lagi pemimpin itu pemimpin yang muslim. Ya, maka wajib kita meletakkan ketaatan kepada mereka, menyintai mereka sebagai seorang mukmin, membantu, menolong, mendukung. Ya, kalau nak dicari orang yang sempurna, memang tak akan ditemui, apatah lagi di zaman sekarang. Maka terima, kerana itu semua telah ditetapkan oleh Allah. Ya, dan jangan sekali-kali mewujudkan ya huru-hara, ya menghasut, provokasi dan sebagainya dengan alasan apa pun. Kerana itu adalah ciri khas orang-orang Khawarij. Ya, tinggalkan. Ya, tahzir mereka itu. Apabila pemerintah sudah dilantik sah, maka kewajipan rakyat adalah taat, ya, sesuai dengan aturan yang telah Allah tetapkan. Jika pemimpin itu zalim, bersabar, banyakkan doa kepada Allah, perbaiki diri, ya. Dan ya, para alim ulama akan memainkan peranan mereka sesuai dengan apa yang Allah perintahkan kepada mereka. Nasihati pemerintah itu sesuai dengan aturan syariat, bukan melakukan provokasi, demonstrasi dan sebagainya. Itu aturan orang-orang kafir,
aturan agama tidak seperti itu. Untuk menjaga apa? Keamanan, kemakmuran, ketenteraman dan selamatnya nyawa kaum muslimin daripada jatuh darah mereka berguguran. Ya, jangan tertipu dengan orator-orator yang memprovokasi itu. Nah, itulah dia ciri khas orang-orang Khawarij. Walaupun nama sudah tiada, tapi perangai, tabiat, ciri itu ada di sepanjang zaman. Jadi berhati-hati. Ya. Jadi Allah telah mengajar kita aturan bagaimana menyintai dan memberikan ketaatan. Itulah dia prinsip al-wala wal-bara. Jadi apabila kita menguasai tentang ilmu yang terkait tentang al-wala wal-bara, maka senang kita menghadapi situasi yang kita hadapi sekarang ini. Ya, terutamanya menerusi jurusan pemimpin negara. Apatah lagi penerapan di negara kita ini sekarang. Jaga. Ya, umat Islam wajib menjaga kesatuan. Berbeza bagaimanapun mereka, ya, apabila telah terlantik, walaupun bukan daripada kelompok aliran kita, wajib taat. Jangan sekali-kali memprovokasi dan sebagainya. Disebabkan bukan daripada aliran kita, bukan daripada golongan kita, bukan daripada parti kita. Ya. Sebab itu dalam urusan pemerintahan ini, Islam ni beriktiraf. Dengan apa cara pun naik pemimpin itu. Hatta naik dengan cara tipu daya. Tapi bila sudah dibai'ah, wajib taat. Sebab apa? Agama nak jaga perkara yang paling utama. Iaitu apa? Keamanan, kemakmuran dan nyawa manusia. Itu nak jaga situ. Supaya jangan datangnya fitnah, datangnya jarum-jarum musuh yang akan cuba untuk mencerai-beraikan kesatuan umat Islam. Sebab itu Islam ajar bagaimana berinteraksi dengan bukan sahaja pemimpin yang adil, bahkan pemimpin yang zalim pun Allah ajar secara lengkap. Cuba buka kitab Al-Imarah. Ya, contoh dalam kitab Sahih Muslim. Kita akan terkejut melihat hadis-hadis yang disebut oleh Nabi SAW tentang pemerintah yang zalim. Apa kewajipan rakyat? Wajib taat, dengar taat. Ya. Dalam perkara yang makruf, perkara maksiat, be patient, sabar. Sabar. Jangan buat tindakan-tindakan yang provokatif. Maka itu, dengan itu amanlah negara. Itulah dia prinsip al-wala wal-bara, mengikut acuan neraca agama ini, bukan neraca orang-orang kafir. Ya, tapi yang berlakunya, ya, orang-orang yang berpenampilan agamawan ini mengikut acuan cara orang kafir, bukan cara Al-Quranul Karim dan hadis Nabi SAW. Baik, selesai situ. Ya, iaitu aktiviti yang ke-20, sikap menyintai dan memberikan ketaatan. Semoga bermanfaat. InsyaAllah pada umur kita akan masuk aktiviti yang ke-21, iaitu takut kepada sesuatu. Ni al-khawf yang kita sebut tadi. Ya, rukun ibadah itu ada 3 main foundation, iaitu al-mahabbah, al-khawf, war-raja. Jadi selesai tentang, ya, cinta. Sekarang kita masuk nanti bab takut. Wallahu a'lam. Kemudian diikuti dengan mengharap. 3 serangkaian in sequence di tempat yang sama. Mudah-mudahan bermanfaat dan mendapat, ya, pemahaman yang benar terkait tentang, ya, hal yang terkait tentang aktiviti kecintaan kepada Allah, kepada Rasul, sesama kaum muslimin, dan berbarak daripada orang-orang kafir, orang-orang yang memusuhi agama ini sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.